Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya akan terangkan ataupun saya akan demonstrate macam mana kita nak buat untuk job sheet 1 Jadi ini adalah job sheet 1 kita. Okey. So job sheet 1 ni adalah lebih kepada structure lah. Jadi macam saya dah ajar dalam kelas sebelum ni, structure untuk structure ni ada beberapa benda lah yang kita kena buat lah. Yang pertama sekali, bila kita buat structure tu, kita kena create dulu dia punya grid lah kan. Grid ni tujuan dia untuk kita mudahkan kita punya point-point untuk kita letakkan structure kita nanti. Okay. Jadi dalam exercise ni, kalau tengok dekat sini, kita ada beberapa drawing lah, beberapa helai drawing. Ada 8 drawing kat sini. So kalau kita tengok kat sini, bila kita dapat aja kita punya drawing ni, kita kena tengok arah nose ni ke arah mana. So kalau kita tengok sini, drawing ni nose dia ke arah atas lah. Jadi dalam drawing plan 3D kita nanti, kita kena make sure nose kita, kita punya drawing ni mengarah ke nose ni, sama dengan dalam drawing ni lah. Sama juga lah untuk drawing kedua, ketiga dan seterusnya lah. Drawing ni adalah untuk satu structure sebenarnya. Dia adalah untuk satu structure. Cuma untuk yang ni adalah kalau kita tengok di tepi ni, description dekat tepi ni, detail di tepi ni, kita ada untuk drawing yang pertama ni adalah top deck framing plan. Jadi ni adalah pandangan atas untuk top deck lah. Maksudnya kita punya structure tu nanti dia akan ada beberapa tingkat. Okay, yang ni adalah tingkat yang paling atas lah, top deck. Dan kalau kita tengok di sini, okay, saya zoom sikit, di bahagian tepi ni di bahagian general notes ni, dia ada terangkan apa size structure yang digunakan tu lah. Kat sini kita ada kolom detail. First kali dia bagi tahu all dimension is in millimeters. Jadi ukuran-ukuran yang kita tengok ni, contoh macam 3000, 3250 ni adalah dalam millimeters lah Okey, kemudian kolom ni dia ada bagi size dia. Okey, dia punya standard dan juga dia punya size type dia, semua ada kat sini. Dan seterusnya lah, ada kolom, beam, grating dia punya lantai yang ada grade tu lah, grating dia. Kemudian handrail, detail dia, stair dan juga footing lah kat sini Okey, jadi kalau tengok kat sini, ni adalah top deck. Kemudian kita tengok page yang kedua ni, kita ada main deck. Okey, main deck maksudnya deck yang utama lah, yang first level deck tu Okey. Kemudian kita ada, kalau kita tengok kat sini, kat general notes ni, sebenarnya dia sama kalau tengok kat sini, dia sama dengan yang atas ni lah. Jadi tak ada masalah lah Maksudnya apa yang kita guna dekat atas ni, setting dia sama jugalah dengan framing yang bawah ni juga untuk main deck ni. Okey, kemudian dekat main deck ni, kita tengok ada satu macam dia terasing kat sini kan. Okey, ini untuk apa? Ini adalah untuk stair dia, untuk stair yang kita naikkan ke main deck dan juga ke top, kalau tak silap saya, ke top deck ke top deck. Jadi kalau tengok daripada pandangan hadapan, okey, ini daripada pandangan looking east. Okey, apa maksud looking east? Maksudnya kita daripada nose ni tadi, okey, kalau nose ni tadi kat sini, nose ke arah sana, jadi kita memandang ke arah east. Jadi east, okay, north di sini, west, east dan south di bawah kan. Jadi bila kita pandang east, looking east, maksudnya kita dari pandangan sini lah. Okay, dari pandangan kiri, kita pandang ke kanan sini. Jadi kita akan nampak view dia macam ni lah, looking east. Kemudian dia ada bagi tahu ke elevation dia. Okay, elevation tu adalah ketinggian lah setiap deck tu. Contoh dekat sini, start daripada
kosong, ground kan, ground adalah plus kosong. Kemudian bila kita tengok dekat sini dia ada plus 300 untuk main deck ni, maksudnya ketinggian dia 3000, maksudnya ketinggian dia daripada ground adalah 3000 mm. Okey. Kemudian kita ada top deck, dia bagi plus 6000, sama juga, maksudnya plus 6000 ni elevation, ketinggian daripada ground kosong ya. Okey. Kemudian dia ada bagi juga lagi pandangan yang lain, looking north. Ini untuk bagi kita gambaran lah macam mana pandangan. Kalau tadi sini pandangan daripada ke arah east, kita nampak lah tangga ni punya bengkok dia ke sana kan. Okey. Kemudian yang bawah ni pula looking north, maksudnya kita pandang, kalau kita tengok sini, kita pandang daripada bawah sini bawah sini menghadap ke atas, ataupun bukan menghadap ke north lah, di dalam kita punya plan 3D tu nanti. Dan kemudian kita ada top view untuk dia punya structure. Top view untuk structure, sekejap ke sini, samalah yang ni dengan yang ni tadi, kita dapat top view, tapi yang ni top view mewakili keseluruhan sekali dengan stair lah. Dan juga kita ada detail untuk stair, detail untuk stair tu sendiri, tinggi dia berapa, jarak dia berapa Okey, kemudian kita sama juga untuk stair yang bawah ni. Dan akhir sekali kita ada grating lah. Okey, grating untuk top deck. Okey, ini adalah bentuk grating tu, lantai dia. Dan juga main deck. Okey, main deck pun dia tunjukkan lah kat sini. So tu dia punya detail tentang drawing ni. Jadi kita akan masuk dulu ke dalam plan 3D, AutoCAD plan 3D. Okey, so saya dah buka AutoCAD plan 3D saya. Okey, kebiasaannya bila kita buka AutoCAD plan 3D ni, okey, saya menggunakan AutoCAD plan 3D 2018 untuk kalau awak ada nak ada yang siapa yang ada PC dah boleh download AutoCAD plan 3D punya installer ni, dan nanti boleh dapatkan license daripada saya lah. Saya akan bagi dia punya license number, awak boleh guna untuk kegunaan KTM lah ok, so apabila kita buka AutoCAD plan 3D ni, biasanya first bila kita run je application ni, dia akan terus buka projek yang terdahulu. Maksudnya kalau sebelum ni awak dah pernah buat projek dalam satu projek folder, dia akan buka folder yang awak dah buat hari tu. Okey, tapi dalam kes saya ni, sebab saya sebelum ni saya tak pernah buat lagi, ataupun mungkin projek yang sebelum ni saya dah alihkan, saya dah move ke tempat lain lah. Jadi dia akan masuk ke dalam macam ni lah, dia akan tunjuk sini default project. Jadi kita nak create satu projek baru lah untuk kita punya job sheet ni. Okey, jadi kita boleh cara dia, kita tak boleh klik di sini Kalau di atas ni, kalau awak klik pada application menu, dia ada new, tapi new ni bukan project Kalau kita klik dekat new ni, dia akan hasilkan project drawing single drawing. Kena ingat dalam AutoCAD plan 3D, project dia dihasilkan berdasarkan satu project folder Jadi that's why kita kena create satu project, dia punya project manager, di dalam project manager lah So cara dia, kita klik dekat current project ni, dekat default ni ada drop down menu di sini, klik dekat drop down arrow tu, dan di sini kita ada new project. Okey, so kita klik dekat new project. Okey, jadi akan keluar dialog box macam ni, kita boleh isikan nama project kita lah. Dalam kes ni saya nak hasilkan job sheet 1. Okey, contoh enter. Okey, description kalau kita nak letak pun boleh, kalau kita tak nak letak pun tak apa. Maksudnya saya nak letak kat sini, dia adalah structure modeling. Okey, kemudian di bawah ni dia tanya dekat mana kita nak simpan projek kita ni, kita nak hasilkan projek kita ni dekat mana.
Jadi macam sekarang ni secara default dia akan letak di dalam My Documents Jadi kita boleh pilih lah kat mana kita nak simpan. Contohnya macam saya ni, saya nak tukar kat tempat lain. Jadi saya klik dekat sini. Okey, dan saya pindahkan location saya ni di, let's say saya nak letak dia di dalam drive yang lain Okey, dekat sini. So saya akan letak di dalam drive D saya punya hard disk yang satu lagi lah. Jadi saya klik je open. Jadi nanti saya punya projek akan terhasil di drive D di dalam satu folder baru iaitu folder job sheet 1 ni nanti. Okay, so saya boleh tekan saja next. Okay, kalau katalah awak nak save, nak buat benda ni tadi, okay, saya back balik, nak save di dalam pen drive pun boleh juga. Jadi awak kena pilih lah location dia, nanti dia punya directory tu di dalam pen drive awak So kita tekan next. Okay, yang seterusnya ni pula dia akan tanya kita unit untuk kita punya drawing kita untuk drawing kita ni. Dia ada dua dekat sini, iaitu imperial dengan metric. Jadi imperial ni biasanya digunakan untuk ukuran inci sepenuhnya lah. Okay, kalau macam biasanya dekat US dekat US dia memang menggunakan totally imperial. Tapi macam kita kat Malaysia, kita mix kita ada metric dan kita ada inci. Jadi disebabkan drawing kita ni, kalau kita tengok balik drawing kita tadi, ukuran dia di dalam milimeter. Okey, di dalam milimeter. Tetapi ada ukuran juga, contohnya macam pipe kita nanti, kita ukur dia di dalam inci. Jadi kita mix milimeter dengan inci dekat situ. So kita dia punya yang bahagian unit ni kita perlu ambil metrik lah. Metrik, okey, sebabkan kita punya tadi di dalam milimeter kan. Okey, so untuk metrik ni dia ada dua pilihan pula. Sama ada kita nak milimeter sahaja ataupun kita nak mix dengan inci. Okey, so kita akan pilih inch mix mix with metric. Sebab apa? Sebab macam saya beritahu tadi, kita punya structure dan juga kadang-kadang kita punya equipment dan juga pipe kita ambil kita gunakan ukuran inci. Okey, sebab bila kita nak order kita punya pipe untuk piping tu dan juga valve ke, dia semua di dalam inci kan. Jadi kita perlu mix lah kat situ. Cuma kita punya structure saja dalam milimeter. So kita ambil, that's why kita kena ambil inch mix metric kat sini dan tekan next lah. Okay, yang seterusnya ni dia punya directory untuk PNID drawing. So dekat sini kita just follow je, kita biar je secara default, sebab dia akan simpan dalam folder project kita juga Kemudian kat sini bawah ni dia punya symbology standard. Symbology standard ni ada beberapa standard yang digunakan lah di industri. Jadi kita boleh guna PIP pun boleh ataupun ISO. Untuk kita biasanya dekat Malaysia ni kita pakai ISO standard. So kita ambil je lah ISO dan tekan next. Okay, yang ni pun sama. Yang ni dia punya folder yang terhasil di dalam kita punya folder project tu nanti. So kita just biar je secara default dan tekan next lah. Okay, yang seterusnya kita ada database setting. Okay, database setting ni untuk kita punya disebabkan kita punya assignment ni kita buat hanya di dalam kita punya PC saja kan. Jadi kita akan gunakan local database lah kat sini. Okay, kalau kita guna server database ni biasanya untuk projek yang ada link dengan server secara online lah. Jadi kita tak guna yang ni, kita akan gunakan local database dan just kita tekan next lah. Dan akhir sekali kita just tekan finish untuk kita create kita punya project folder kita. Okey, jadi bila kita punya project tu dah di create, kita punya project directory tu telah dihasilkan oleh AutoCAD Plan 3D ni, kita akan nampak di bahagian project manager ni akan ada kita punya project kita lah.
Okey, so kat sini dah ada nama tadi kan, saya dah rename kan nama dia dengan job sheet 1. Okey, kemudian kat bawah ni, dekat detail bawah ni kita akan nampak projek kita ni berada di dalam location di job sheet 1 /project.xml. Jadi kalau saya buka saya punya location tu tadi, okey, di dalam saya punya PC, okey, di dalam D, okey, kita akan nampak folder job sheet saya tadi berada di sinilah, di sini. Jadi kalau kita tengok di sini, saya boleh buka projek folder ni, saya akan nampak semua elemen yang Plan 3D dah create lah untuk projek ni. Okey, dia Plan 3D ni dia tak sama macam AutoCAD biasa. AutoCAD biasa kita just save satu file saja. Tapi dalam AutoCAD Plan 3D kita, bila kita save satu projek tu, dia akan save satu folder project location dia, dan semua komponen di dalam ni kita tak boleh separate kan lah, kita tak boleh asingkan. Kalau tak, nanti kita punya projek nak buka balik dia akan problem lah. Dia akan tak boleh nak edit, dia tak dapat jumpa balik lah dia punya dia punya application yang ada di dalam tu. Okay, so yang ni just folder projek dia. In case katakan kita nak hantar, awak nak submit awak punya projek tu nanti, awak punya job sheet tu nanti, awak perlu hantar satu folder ni, okay, job sheet 1 ni. Kalau nama awak lah kan, kat sini. Okay, macam tu cara dia. Okay, so kemudian kita masuk balik ke dalam AutoCAD Plan 3D tadi. Dekat sini kita akan nampak ada beberapa, okay, yang ni kita panggil sebagai project manager punya kawasan lah, dan yang ni dia punya project tree dia. Okay, project tree, TREE, tree. Okay, project tree. Di sini ada pecahan untuk PNID drawing. Okay, kalau klik kat sini dia keluar lah, tapi sini sebab dia kosong, so kosong lah kat sini. Kemudian kita ada Plan 3D drawing dan juga pipe spec, okay, dan related file. Okay, untuk kelas kita hanya akan buat drawing kita di dalam folder Plan 3D drawing ni, di dalam kita punya project manager ni. Okay, so apa-apa projek kita nanti kita akan hasilkan di sinilah. Okay, alright, so untuk kita hasilkan first drawing, cara dia kita just select pada drawing folder Plan 3D drawing ni, dan kita right click, klik pada create new drawing. Okey, jadi dekat sini kita boleh letakkan nama untuk kita punya projek ni tadi, untuk kita punya drawing ni yang tadilah. So ini adalah drawing ni hanya untuk structure saja kan, jadi saya akan letakkan structure lah di sini, nama dia structure. Kemudian yang lain just biarkan macam tu saja dan klik OK. Jadi nanti sistem akan createkan satu drawing .dwg untuk structure ni, dan dia akan duduk di bawah Plan 3D drawing ni tadi lah. Okay, sebelum kita create apa-apa dekat sini, kita boleh create dulu layer lah kalau kita perlu kan. So macam dalam case ni saya nak create layer untuk beberapa part lah kat sini, sebab kita ada kat sini kita ada kolom dengan beam. Kolom dan beam ni saya sekalikan untuk satu layer. Kemudian nanti okay, saya besarkan sikit. Kolom dengan beam ni sebab dia adalah besi-besi ni, besi-besi palang ni. So saya create dia satu layer yang sama. Kemudian kita ada 1, 2, okay, grating. Saya akan create satu layer yang lain untuk grating. Kemudian handrail, saya akan create satu layer untuk handrail. Dan kita ada stair, kita create juga satu untuk stair, dan juga footing last sekali. Jadi kita create dulu kita punya layer dengan cara kita pergi di sini, ada tab untuk layer kat sini. Okey, dan kita boleh create layer kat sini, kat layer properties, klik dekat sini, dan nanti di sini kita boleh
Okey, di sini kita boleh create lah kita punya layer Jadi saya akan create dulu. Okey, untuk layer di dalam Plant 3D ni kita tak perlu risau tentang line type dengan line weight lah. Kita just ubah pada color saja sekiranya kita perlu bezakan color pada kita punya drawing kan. Okey, jadi saya buat layer untuk members. Members ni termasuklah untuk beam dan juga apa tadi? Beam dan juga column So dipanggil sebagai members. Kemudian saya tukar color color untuk members ni, saya ambil warna biru lah contoh Saya ambil warna biru. Kemudian saya ada layer apa lagi? Grating Saya buat layer untuk grating. Okey, grating saya ambil warna kelabu lah. Okey, contoh saya ambil warna kelabu kat sini. Kemudian kita ada layer untuk handrail dan stair handrail. So handrail dengan handrail ni adalah pemegang pada tangga Okey, so kita ada apa tadi? Handrail, grating, beam. Okey, saya buat handrail dan juga stair lah tinggal So kita ambil layer baru. Handrail. Okey, handrail mungkin saya boleh buat warna kuning ke. Okey, dan akhir sekali kita ada apa tadi? Stair Stair, yes, stair. S-T-A-I-R, stair. Stair saya buat warna, mungkin saya boleh buat warna apa apa-apa warna pun tak kisah. Let's say saya ambil dia sama warna hijau lah contoh Okey, so kita dah ada layer. Sekarang ni kita nak kita akan buat dulu ada satu lagi layer iaitu kita panggil sebagai layer grid grid. Nanti saya akan tunjukkan apa kegunaan grid tu. Jadi grid saya akan create satu lagi layer baru, grid dengan warna putih So saya ambil je grid warna putih. Okey, so kita dah siap create layer. Sekarang ni saya akan setkan grid sebagai saya punya layer current dan kita akan create starting kita punya drawing untuk structure kita Okey, so sekarang kita akan start buat kita punya grid. Okey, grid ni nanti tujuan kita nak dapatkan point-point untuk structure kita, untuk kita start buat dia punya column dan beam dan juga footing Jadi kalau kita tengok kat sini, okay, kita tengok dulu daripada yang bawah lah. Okay, yang bawah dengan atas top deck dengan main deck ni sama je sebenarnya dia punya ukuran dia. Jadi kita tengok dari sini starting dia akan bagi kita punya koordinat 00 dia dekat sini Kat sini dia bagi north 0, east 0 bermula di sini. Maksudnya kalau dalam AutoCAD Plant 3D tu dia akan jadi XY lah kita akan ambil dia X ke arah sini X ke arah east dan Y ke arah north lah 00. Jadi kemudian kita tengok dekat sini ke arah Y dia ada 3000 dan 5000. Okey. Kemudian ke arah X kita ada 6250 dan 6250 juga ke arah X ke sini Jadi selain daripada itu kita ada apa lagi? Kita ada ketinggian Kalau kita tengok sini elevation. Okey, elevation dia 0, 3000 dan 6000. Jadi kita boleh create di dalam kita punya grid di sini. Okey, pergi pada structure ni tadi.
Di sini kita ada grid ya. So kita klik pada grid sini. Okey, dia akan keluar satu pop-up dialog box berkenaan dengan grid ni lah. Macam mana kita nak create grid ni. So kita akan letaklah nama untuk grid ni, letaklah apa-apa nama Let's say saya letak nama dia grid sajalah. Grid JS1 Okey, di sini kita ada exist value dan sebelah sini ada exist name Jadi exist value yang pertama ni adalah untuk X So X kita, kalau kita tengok balik drawing ni, adalah bersamaan dengan kita punya arah east So kita ada point 0 di sini, kemudian kita ada point 6250, kemudian kita ada satu lagi point plus lagi 6250 Okey, jadi kita akan start buat grid tu. Kita akan ambil dekat sini, kita letak 0. Okey. Kemudian dekat sini ada 6250 dan okey, satu lagi di point, kalau kita tengok di sini, kita tak boleh ambil terus 6250 juga sebab dia adalah continue daripada 6250 yang sini. Jadi kita kena tambahlah. Jadi saya akan calculate dia, maksudnya dekat sini okey, kita akan tambahkan 6250 tambah dengan 6250 juga. Jadi maksudnya kita ada point lagi satu di 12,500. So kita akan letak di sini adalah 12,500. Okey, so ini kita punya point X yang pertama kita. Okey, kemudian dekat sini kita, kalau kita tengok dia kita ada 3 point lah untuk X ni, 6250 dan 12,500. Jadi dekat sini kita perlu namakan point tu. Okey, biasanya kita just tekan je anak panah ni, jadi dia akan terus populatekan nama yang sesuai lah. Dekat sini, dalam kes ni ABC je lah untuk X Okey, next kita tengok pula Y axis. Untuk Y axis kita ada, yang pertama ada 0, kemudian kita ada 3,000 dan 5,000 lah. Okey, sama juga macam X tadi, 3,000 dengan 5,000 ni kita kena tambah lah. Okey, jadi maksudnya point untuk sini adalah 8,000. So kita akan masukkan di sini 0, 3,000. Okey, kita ada 3 point, jadi kita letak koma dan satu lagi point tadi 8,000 Jadi dekat sini jangan lupa kita kena klik dekat anak panah ni untuk kita letakkan nama pada point tu lah. Kalau kita tak letak nanti, kalau tak tekan sini, dia tak ada nama lah nanti So kita tekan, jadi automatik dia akan letak point 1, 2, 3 pada X axis tadi. Okey, dan seterusnya kita tengok pula point untuk elevation. Okey. Okey, kalau awak tengok di sini ada satu lagi grid di sini. Okey, grid ni kita boleh tambah juga, tapi untuk permulaan ni saya akan tinggalkan dulu sebab nanti saya nak tunjukkan kita boleh edit kita punya grid tu supaya kita tambahlah untuk point bahagian stair ni nanti Okey, kita tengok elevation dulu. Jadi elevation kita ada 0, 3,000 dan 6,000. Okey, untuk elevation ni kita tak perlu tambahlah 3,000 dengan 6,000 ni sebab kalau kita tengok sini, ketinggian dia dah tulis terus plus, maksudnya ketinggian dia ni adalah terus ambil ketinggian yang ada di sinilah Okey, jadi kita akan ambil je terus nilai 0, 3,000 dengan 6,000 ni kita masukkan dalam Autodesk, dalam AutoCAD Plan 3D ni, iaitu 0. Okey, di sini kita letak 3,000 dan 6,000. Okey, sama juga sebelum kita klik dulu arrow ni supaya dia populatekan nama dia So bila kita klik, automatik dia akan letak nama lah, jadi tak perlu kita type lah Okey, so di sini kita ada koordinat sistem. Okey, kita boleh pilih lah sama ada nak world coordinate system atau user coordinate system. Untuk kita punya case ni, sebab kita starting daripada mula, jadi kita tak kisahlah pilih mana-mana Jadi untuk saya ambil world coordinate system je lah Okey, kemudian kalau kita nak tukar size untuk font size ni, kita boleh tukarlah sini. So saya biarkan secara default je, saya just
tekan create kat sini. Jadi kita akan nampak grid kita Okey, ini kita panggil sebagai grid lah. Bukan grid yang belakang ni Kalau dalam AutoCAD kita tahu yang garisan-garisan putih belakang ni pun kita panggil grid juga. Tapi ini grid untuk plan 3D kita khas untuk kita bina structure kita lah. Alright, so kita dah siap macam ni. Jadi kita akan create dulu. Pertama sekali kita tengok balik pada drawing. Kita akan create dulu footing. Footing ni dia punya tapak bawah ni lah Kalau kita tengok sini, atau kalau kita tengok daripada pandangan looking east ni, kita akan nampak yang ni lah kotak-kotak ni. Ni kita panggil sebagai footing lah. Macam rumah-rumah papan yang lama lah kan. Kalau kita tengok kat kampung-kampung, dia ada footing juga. Tapi footing dia di atas tanah. Untuk case kita ni, structure kita ni, kita punya footing dia berada di dalam ground. Okay, so kita boleh tengok size untuk footing berada di sini Okay, kita tengok dekat dia punya general notes ni. Kita akan nampak footing setting. Okay, length dia adalah 500. Okay, saya zoom sikit. Length dia 500, width dia pun 500, depth dia 600. Standard yang digunakan ASTM dan juga kod dia concrete. Jadi apa, dekat mana benda-benda ni? Okay, benda ni bila kita nak create footing tu nanti Okay, so di AutoCAD Plan 3D ni kita ada dua option lah sama ada kita terus masukkan je footing ni, tekan je kat sini dan masukkan nilai, ataupun sebelum kita buat tu kita boleh set dulu setting default dia. Okay, di bahagian setting sini. Okay, di bahagian structure setting ni kita boleh setkan footing setting ni. Jadi maksudnya bila setiap kali kita nak masukkan footing tu, kita akan follow standard yang kita letak tu. Kalau kita ambil terus daripada footing kat sini, problem dia nanti setiap kali kita nak letak, dia akan kita kena masukkan balik nilai dia punya setup tu tadi. Okay, so untuk case ni saya akan tunjukkan macam mana kita letak dulu default setting untuk project kita ni. Klik kat footing setting. Jadi di sinilah yang kita akan masukkan length dia bagi tadi 500, kemudian width 500 dan depth dia 600. Okay, so kita letak je kat sini 500 dan 600. Kemudian standard kita tahu tadi dia bagi ASTM dan kod dia concrete. Jadi saya akan masukkan ASTM kat sini dan concrete kita boleh pilih lah di sini Kemudian saya tekan OK. Jadi yang cara ni saya maksudnya saya setkan terus setting tu setiap kali saya masukkan footing nanti dia akan ikut setting tu. Okay, instead kalau saya letak terus tekan sini tadi, dia akan ambil yang setting sebelum ni kan, yang 300 berapa tadi, 300 tadi. Sorry, saya boleh klik dekat footing dan dia suruh kita specify insert point of footing. Jadi kita boleh disebabkan kita dah buat grid-gridnya tadi, jadi kita dah tahu footing kita akan berada pada bucu-bucu end grid kita tadi. Oh, tapi sebelum tu saya terlupa. Sebelum kita create tadi, saya dah buat footing ni tadi berada di dalam kita punya layer grid Jadi untuk buat footing kita kena tukar kepada footing punya layer lah. Okay, sebab kadang-kadang kita letak footing ni color dia lain kan. Jadi kita letak kita pilih dulu footing punya layer, barulah kita masukkan footing ni. Dan saya akan letakkan footing tu di pada end point untuk saya punya grid ni. So saya letak kat sini satu. Okay, so kalau tengok sini, okay, saya kalau tengok sini, saya punya footing ni kalau ikutkan ukuran dia 500, 500 dan 600. Maksudnya kalau kita tengok balik dekat drawing ni, dia panjang macam ni kan, dia ada panjang macam ni. Tapi dalam saya punya drawing ni dia jadi nipis je. Sebab apa? Okay, sebab apa? Sebab saya sebelum ni saya ada terangkan tadi, kita ada di sini kita ada line model kan. Okay, bila saya klik dekat drop down ni, kita boleh showkan kita punya
view untuk structure kita ni, sama ada kita nak line model ataupun simbol model atau line model dan shape model. Jadi macam sekarang ni saya gunakan line model, jadi dia just tunjukkan bentuk-bentuk line saja. Kalau nak tengok macam mana rupa dia, kita boleh pergi dekat shape model, jadi kita akan nampak lah. So itu saya punya footing tadi. ok, itu dia. Jadi yang lain ni pun sama, kita tengok balik drawing ni, kita ada berapa footing. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sorry 7, 8, 9. Maksudnya 9 footing kat sini di setiap grid yang kita buat tadi, point grid tadi. So kita boleh gunakan command yang sama dengan AutoCAD biasa, iaitu copy. Sebab kita dah ada point yang sama di sini, so saya copy saja. Ataupun awak nak buat satu persatu pun boleh juga. ok, tapi nak mudah kita just guna command copy saja. ok, jadi saya akan ambil footing, select footing yang sedia ada ni, enter, dan base point dia adalah pada endpoint ni tadilah. Jadi saya akan copy di setiap point yang ada di sini. ok, sini satu. ok, so kita dah dapat dah footing tadi, kita dah buat semua footing ni. ok, saya ubah balik view saya kepada view SW isometric untuk pandangan daripada depan tadi kan. Alright, so tu dia, kita dah siap. Sekarang ni kita nak buat dia punya structure lah. Jadi structure kita start dengan dia punya dia punya column lah. Column tu maksudnya tiang-tiang dia ni lah. Tiang-tiang ni. ok, jadi kita boleh tengok untuk column ni, kita tengok detail di sini. ok, untuk column dan beam, dia mempunyai size yang sama ataupun detail yang sama, iaitu dia menggunakan shape standard AISC, shape type W, size W 12x30, material standard ASTM, dan kod dia A242. Jadi kita boleh cari untuk case ni. ok, kita boleh set dulu setting macam saya setkan footing tadi lah. Jadi kalau saya ambil terus daripada member ni, contoh saya ambil pada member ni, setiap kali saya nak masukkan nanti, ok, contoh kalau saya masukkan kat sini, bukan bila saya ambil daripada member ni, kita tak tahu ukuran yang dah disediakan dalam sistem ni kan. Jadi kita nak ubah dulu dia punya setting untuk member tu. Jadi kita perlu pergi pada setting di sini dan member setting. ok, first kali kita kena ubah dululah member setting ni. ok, kita ikut kenapa ada keluar benda ni sekejap ya. ok, pergi semula, pergi dekat setting, pergi dekat member setting. Jadi dia keluar macam ni lah. Kita tengok dekat sini kita ada shape standard adalah AISC. Jadi saya akan ubah shape standard di sini AISC. Kemudian kita ada shape type adalah W, shape size adalah W 12x30. ok, jadi saya ubah shape dia adalah W 12, mana W12 30. ok, dia akan dapat bentuk macam ni lah. Kemudian material standard, kalau kita tengok tadi ASTM, dan kod dia A242. Jadi kita ubah di sini material standard ASTM dan material kod dia A242. ok, barulah kita klik ok. ok, sebelum tu di sini ada point, ada dia punya preview orientation dia untuk kita punya beam tadilah, beam ataupun members kita tadi. Di tengah-tengah ni ada warna biru. Biru ni menunjukkan di mana point center untuk kita punya beam tadilah. ok, dalam kes ni kita nak dia berada di tengah. Sebab apa saya nak berada di tengah? Kalau kita tengok balik drawing ni, kita nak letakkan tiang kita tu di tengah-tengah. Point dia di tengah-tengah sini. ok, kalau saya letak
biru tu dia berada di atas. Contohnya saya letak dia di sini. Apa yang berlaku nanti, kita punya point center kita akan berada di sini. Maksudnya dalam drawing nanti point tu I ni dekat atas I ni dia akan berada dekat sini, di tengah-tengah. Jadi saya nak dia betul-betul di center lah. Okey, yang lain kita tak perlu ubah, dan just klik OK. Jadi semua setting untuk members nanti dia akan ikut setting yang kita set tadi. Okey, jadi sebelum kita nak pointkan dia, okey, macam saya lebih suka saya ubah dulu shape model kita ni kepada line model, supaya dia tak mengganggu kita punya preview lah. Nanti bila kita klik, kita akan dapat point yang tepat. Okey, sebab apa nanti saya tunjukkan. Contohnya saya masukkan dulu satu member dekat sini. So saya just klik je kat member, sebab setting tadi kita dah buat. Semua setting-setting yang seterusnya dia akan ikut setting tadi. So saya akan ambil endpoint daripada endpoint yang sini, grid ni, dan saya bawa dia naik ke atas lah, untuk kita dapatkan point yang atas dia. Ok, endpoint. Ok, so saya dah siap satu tiang, tapi awak tak nampak kan kat mana tiang tu. So tiang tu, sebabkan saya gunakan line model, jadi dia hanya tunjukkan cross section untuk tiang ni tadi. Kalau kita tengok kat sini, dia ada cross section bentuk I ni. Okey, jadi sebenarnya tiang tu dah ada, cuma dia tak nampak sebab kita ubah dia kepada line model. Kalau kita nak nampak dia secara realistik, kita klik dekat sini dan tukar kepada shape model. Jadi kita akan nampak lah shape model. Okey, ini shape model. Okey, tapi saya ada silap dekat sini. Apa kesilapan saya? Kesilapan saya adalah saya tak ubah layer dulu tadi kan. Jadi maksudnya sebelum kita buat ni tadi, sepatutnya kita ambil layer untuk members lah. Ok, so untuk member ni yang dah sedia buat ni, saya just select dia dan saya ubah dia kepada layer members. So dia akan dapat macam ni lah. So kita dapat bezakan lah, dia warna biru kan. Ok, jadi kita ada 9 layer, 9 kolom dekat sini. Kalau kita nak buat satu-satu pun boleh. Maksudnya kita klik kat sini, kita buat lagi. Contohnya macam ni, saya klik satu, saya pun buat sini. Okey, ini saya nak tunjukkan kalau kita guna shape model, kita buat shape model, kita gunakan shape model untuk kita create apa-apa structure ke. Problem kita nak dapatkan endpoint tu akan sukar sikit lah. Okey, contohnya kalau saya nak dapatkan endpoint pada point sini, jadi dia mungkin terkena tempat lain, mungkin kena kat ujung sini, mungkin kena kat ujung sini. Jadi kita tak nak benda tu berlaku. That's why kita ubah dulu kepada line model. Jadi kita akan nampak line saja. Okey. Okey. So untuk tiang-tiang yang lain ni, sebabkan dia mempunyai shape yang sama, jadi saya just gunakan command copy saja. Okey, saya just guna command copy. Okey, jadi saya nak copy tiang ni tadi. Make sure untuk copy kolom ni tadi, kita select pada cross section dia tadi. Jadi baru dia akan select pada objek tu lah. Ok, kemudian saya tekan enter sekali ataupun right click sekali untuk confirmkan selection saya. Dan dia tanya dekat mana kita nak start copy dia. Maksudnya kita akan ambil ok, saya ambil endpoint. Saya onkan endpoint dulu. Saya akan copy bermula daripada endpoint grid ni, dan saya akan copy di setiap grid ni punya point lah. Ok, jadi saya dah siap saya punya tiang-tiang tu tadi, and then kita tekan escape untuk escape daripada copy punya command. Jadi kalau saya onkan shape model, saya akan nampak tiang saya ada di setiap point tu lah. Ok, alright, so sekarang ni kita nak buat dia punya bahagian atas lah, beam yang atas ni pula. Jadi beam ni tak ada masalah, sebab kita tahu dia punya sambungan tu pada point-point di grid ni. Ok, jadi kita just refer pada drawing, kita tengok lah mana dia punya sambungan tu. Ok, dia ada sambungan dari sini ke sini ya. Ok, so kita just sambungkan saja daripada point ke point lah. Jadi saya akan ambil member. Ok, ok, ini
kalau kita tengok sini, disebabkan saya punya ni tadi saya menggunakan shape model, jadi saya nak klik pada point yang seterusnya ni agak sukar lah. Okay, dia akan jumpa point lain. Kalau saya klik je, dia kemungkinan akan pergi dekat point sini. Kita tak nak dia klik pada point sini, kita nak dia pada center point sini. Jadi that's why lah sebaiknya kita on dulu line model supaya mudahlah kita nak select. Jadi kita akan nampak garisan-garisan saja. So kita ambil members. Jadi saya klik kat sini, saya akan sambungkan ke point sini dulu pun boleh, ataupun terus ke sini pun boleh. Ok, saya sambung kat sini dan kat sini, kat sini dan sini. Ok,